I just think it's so hard as enough. What? Action. Macam please get it. Nanti apa depan ni aku ending. So hari ni nak buat action. Kai Rover Angel Mitzus punya barjen Angel pun terlihat sesuatu dengan semua. Sikit kali has boss real. Sebalik Kai punya comeback. Cuma kita buat reaction. Ya sabar. So asyik setting ni. Setting. Okay, gitu. Ha. Aku ada English je. Caption is English. Tak apa. Aku bukan skip body pun ni. Okay, like dulu video ni. Eh, bukan dislike. Bukan dislike. Like. Okay, so. Sekejap. Okay, satu, dua, tiga. Jacob, my god, rambut dia cantik. Siapa ni? Oh dia, you're at home. My god. Dewi ke air. Macam dekat standard, dekat saloon. Saloon ada kan? Baju dia cakap outfit dia cantik gila. My god. Dia punya chorus dia tak ada high sangat tapi high suka. Eh, my god. Kenapa dia perlu ekspos dia punya badan? My god. Sebenarnya Oh my god. Ini melebih. Kena dekat sikit. Sekejap, saya kena cari ke pegawai sampai. Pergi kes ya, tak ada pergi game. Cuma macam, terengah ke sekejap macam bela. Outfit dia cantik sejauh, sumpah. Ikai ni sahaja je tau. Oh, dia punya muka dia, ya Allah. Maaflah kalau video ni bergegar-gegar sikit kan. Hah? Dah habis dah. What? Terkejut aku. Dah se SM. Sumpah lah dah habis. What? MV dia, Azza tak tahu nak cakap apa. MV dia best. And dia punya outfit pun cantik. Tapi dia punya choreo dia tak mampu nak cakap apa-apa guys. So, kena dekat sikit lighting nanti tak nampak muka aku kan. Lagi. So, bagi Azim lagu ni 10-10 MV dia paling mantap. Aku suka. Sabar dulu abang Kain pun kesejaan video kali ni kalau korang ada idea video menarik. Korang boleh komen awal. So, jumpa like, subscribe, komen, and turn on notifications. Setiap kali hasil percaya baru. So, bye. Assalamualaikum. Robert.